100. Daripada rawe apa dok? Oh, oh, daripada rawe. Cak dusung kan sini? Eh? Ada dusung lah. Dah. Oh, kebun di Pasir Putih. Oh, Pasir Putih. Kebun Ustaz Pasir Putih. Lepas tu nak semai niatnya nak tanda kebun. Lepas tu terlalu takut tanya dalam-dalam tu. Apa yang akak tu beda tu beda? Akak tu beda kena itu lah, kena segera, segera dia. Kaki ganda. Banyak belajar dari cuti Ustaz? Kita ada kebun sebab. Di, di kebun di mana beh? Gemusir. Gemusir tu mana? Lejek. Oh, jek. Ada dua pokok. Oh, dua atau pokok. Lah ni dua atau pokok lah ni. Berapa kaki tinggi? Lima kaki. Oh, setahun lebih. Lepas tu nak terus ke gemusia ni, Bay? Cuma tu lah, cuma dia tak siap panas sangat, Bay. Ada net ni, Bay, tak? Tak boleh tutup. Siapa siapa di sana tu? Ada usia ke sana, Bay? Ada jaga tak? Kalau macam dia janda baik ni tak apa, dia suasana dia sejuk gitu. Kalau tak itu tak hujan sehari dua hari tak apa lagi. Kalau tempat itu panas. Lepas tu sampai sana kena bawa pokok tu beda? Bawa pokok kau bawa netting dah, netting itu tu. Sebab dia ya baby lagi. Jangan hapuk lah. Ada, tapi banyak tu, banyak duga kapur janda baik ni, original kapur, original janda baik ni. Original janda baik. Penati. Dia penati ni dia tiga jenis lah boleh buat penati ba. Duga kapur, duga utek, di dua-dua. Dua tu pohon dah, eh? Seluas berapa ekar, eh? Tiga lebih. Tiga ekar lebih? Dengan jarak berapa, eh? 20-20? 20 kaki? 25-25. Oh, atas bukit. 25-25. Sebelum ni ada dah ambil anak penati ke tak ada lagi, eh? Beli gitu, eh? Oh, beli gitu? Beli di mana, eh? Luar Kelantan, eh? Sesayang gitu, kak? Oh. Pokok besar, mahal. Mahal. Dia ikut kaki lo ni dok. Kaki lain dah, dua kaki lain dah. Ada kita beli lima ya kaki kat diatur. Berapa? Lima ya pokok habis tinggi ni. Oh, tinggi dah. Tinggi sikit lagi dok. Tapi dia sebab dia habis stok lah. Oh, habis stok. Lima ya kaki deh. Lima ya pokok. Lima ya pokok. Siapa lebih? Hak ni be ada hak ni deh. 1 2 3 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18. 18 anak ni Ustaz Bah bagi percuma. 18 anak. 18 ni percuma. Tapi syarat dia kena jaga mal. 18 anak pohon ni. Sebabnya tak ada nak pindah. Kalau pindah, dia jadi 3.5 lalu. Itu percuma, 18 anak pokok ni. Eh? Oh, lepas belah anak pokok percuma. Lepas tu nak pergi kapur dia lagi kapur, eh? Ambil ni, beh. Longe. Oh, longe ni, beh. Pernah harga dia 20 hias sekilo ni. Dia turun 15 hias. Oh, lah ni 12 hias sekilo ni. Oh, ni longe dia. Dia pernah 20 hias sekilo longe ni. Ho. Oh tu percuma tu longe tu, sampai percuma tu. Percuma. Eh? Gede? Tak apa, abai rezeki abai. Ha, ambil 3 pohon lagi longe. Percuma. Oh, percuma tapi kena jaga molek. Oh, percuma. Longe berapa tu? 1 2 3 4 5 6 7. 7 pohon percuma. Dengan 18 pohon tak anak lagi dia percuma. So, jadi 300 setengah kali? 300 setengah.
Ya. Abel nak kau tu kau musuh lalu deh. Satu, dua, tiga, tiga atas setengah. Tiga atas setengah. Baik, ambil bawa minah air. Ambil bawa minah air dah sirah. Ambil bawa minah air. Tak apa, tak apa. Kira, ambil mari pun tak apa dah. Ustaz ambil tiga atas je lah. Ustaz ambil harga tiga je lah. Sebabnya, dia benar suka-suka ni. Macam macam dah pandai tak? Ustaz kak. Bagi kau habis so keliling suka-suka ya ni. Ni mujur dah ni nak nanya bukan senang. Nak buat gini tak ada orang tu. Lepas tu dok. Wayak kena murid, wayak kena murid. Nak tak kalau ustaz upah satu polybag RM1 ke RM1 berapa sen? Alah ustaz, baik main bola. Alah ustaz buat sendiri lah. Kita nak upah tak asyik budak. Tak asyik. Ya, terima kasih abang, terima kasih. Cumanya, alah muka dia kecil lagi tu dok, kena itulah. Sige. Sekali dua kali, sari dua kali be. Sari dua kali. Siram media lepas tu. Tak siap panah dia tu. Nak kal dia sana denda dia dok. Ada bawa pokok. Sana. Oh, beli kalau dekat kaki. Kalau naik pak kapi ringgit kat 30 ya 40 yang lalu. Tak apa kita semua pula ada itu. Ada anak. Tak elok ah kalau ada. Oh, kita mari putih ni. Jadi keluar saya sekali 10 hektar. 3 hektar lebih. Oh, 3 hektar lebih. Nanti kita hantar gambar kat Okey, macam-macam. Nama apa abang? Edi. Okey, start masa. Okey, sama. Abang nama apa abang? Burhan. Okay. Kita semal lebih. Kita pergi free percuma. Sebab nak suka-suka ya ni. Abe, masih ada? Terus kau kemusai ni? Okey. Abe, masih abe? Nak atas dalam grup kita lah. Apa grup penanda durian tu? Sesek tu tak apa, sesek tu tak. Nak atas video dalam grup kita. Oh, kawan kita daripada Gomusan. Oh, datang ambil 100 anak durian. Okey, bang, masih bang. Assalamualaikum. Assalamualaikum. Alhamdulillah, 100 anak durian.